Okay guys, assalamualaikum. Kembali lagi ke video mapping bersama Tycoon Jai. Okay, kita straight to the point. So sebelum kita nak pergi buat mapping, kita tengok dulu kenapa dia reject kawasan ni. Always tengok dekat mana, dekat time frame daily dulu. Bila first you buka MT4, chart kosong, you pergi melukis dulu dekat mana? Dekat chart lah. Dekat ada time frame daily, time frame besar. So kita tengok kenapa dia reject di kawasan itu. Macam yang korang nampak. Okay, di sini adalah kawasan support become resistant. Sebab apa? Dia punya CV untuk benda ni. You tengok sub sudam, you kena tandakan benda ni. Dia mesti akan retrace balik kawasan SNR ni. You tandakan macam ni . Bila kawasan sini, possibilities kita utama adalah untuk mencari shells. You tengok apa jadi. Dia ambil dua kali guys. Selagi tak ada apa pun yang breakout dekat atas ni, direction takkan berubah untuk naik atas. Once dia reject je, you dah faham. Judam lagi. Okay, ni dia datang balik tapi tak nak breakout. So kawasan ni menjadi kawasan double top dekat daily. Okay, sambungan dia pula. Bila dia dah reject, and then kat sini pun dah ada support yang di breakout. Sebab apa saya cakap support? Okay, you tengok. Support jadi resistant. Junam support breakout jadi resistant, and then the breakout balik CD mesti menjadi support. Terus Junam, yang korang kena tahu the next support and resistant. Macam kat sini, kita ambil je kat sini the next support. Tapi dia dah ambil dah. Ambil yang mana? Ini dekat daily. Possibilities dia boleh akan sampai di CD. So depends dengan crash action besok macam mana. Okay, sebab tu Jai nak bagi mapping. Okay, now kita tandakan balik macam kita tanda tadi dekat dalam notes yang Jai tanda tadi. Tandakan terus SNR dekat kawasan ni. Tak ada. Dan untuk jadi trader ni, dia banyak kemahiran melukis. Sekejap, Jai buatkan zone dulu. So kita dah dapat zone yang kita nak. So kita buka dekat mana? Dekat time frame berapa? H1. Dekat H4 pun boleh. Okay, kita just tengok dekat H4. Dekat H4 ni pun kita boleh kecilkan lagi kita punya zone. Dekat mana? Dekat sini. You nampak situ ada support yang telah di breakout. Nampak simple je kan. Junam datang sini, sini pun ada support kecil di sini. Sebab tu dia selalu retrace dekat dalam tu guys.
sampai first junam. Kat sini pun ada support. Sebab apa? You tengok kawasan ni, breakout datang balik, pullback. Ini nama pullback guys. Kat sini entry buy, fly. Selagi dia tak break kawasan ni, kan? Contoh bila ada breakout, barulah you tahu dia nak ke mana the next target. Bila ada pullback masuk balik, mesti mari. Ini adalah satu setup continuation. Kalau rejection, dia kena breakout balik macam ni. Contoh rejection, terus ke bawah macam ni. Ini satu rejection, memang dia tak nak sampai dah balik. Okay, apa yang kita perlu tahu adalah untuk kecilkan zone, minimiskan. Minimiskan macam mana? Kecilkan zone guys. Kecilkan macam mana? Okay, kecilkan. Nampak tu ada satu zone engulfing. That's why you kena faham tiga benda: SNR, chart pattern, kemudian supply and demand. Banyak lagi guys you kena fahami. So siapa-siapa yang nak belajar boleh follow Tycoon FX. Kita akan buat kelas banyak kali guys. InsyaAllah hari Khamis minggu hadapan Jai akan buat kelas untuk semua. So, dah ready untuk tengok mimpi? Target Jai adalah kita buka dekat H1 dahulu. You kena perhatikan kenapa ianya dia tak break kat situ. Kita just tanda kan lagi, sebab zone dia besar ni. Possibilities dia nak terus reject. Kemudian di sini ada kawasan support. Sebab apa support? You tengok, kalau buka dekat line chart ni, dia macam gini tau. Itu junam. Junam dia jumpa apa? Dia jumpa support. Sebab apa ni support ni? Resistance yang telah di breakout, jadi kawasan RBS. So kita nak tengok apa minggu depan. Kawasan ni dia respect ataupun tidak, plus respect ataupun tidak. In case ada berlakunya breakout di kawasan zone yang ni, syuk junam. Bila ada satu retracement masuk balik dalam ni, jangan segan-segan kita sell saja. Itu sahaja. So Jai buat mapping sikit. Itu je yang korang perlu tahu. Ini bukan setup swing ke apa eh. Ini adalah satu mapping untuk pergerakan hari Isnin, bukan seminggu punya pergerakan. Sebab tu that's why kita tak ada dekat kawasan lower time frame saja. Just tandakan zone saja. Macam mana nak tanda SNR? Tunggu kelas nanti.